Polis Pulau Pinang berjaya membongkar kegiatan sindiket pengedaran pelbagai jenis dadah bernilai RM274,482 yang didalangi warga asing menerusi dua siri operasi terancang di sekitar negeri ini. Kegiatan sindiket itu terbongkar susulan penahanan 9 individu terdiri daripada 3 lelaki tempatan serta 4 lelaki dan 2 wanita warga asing. Ketua Polis Pulau Pinang Datuk Mohd Syuali Mohd Zain berkata, serbuan pertama dilakukan pada Rabu lalu membabitkan penahanan suspek lelaki tempatan dan wanita warga asing diikuti dua lagi suspek lelaki dan wanita di air hitam. Menurutnya, menerusi kedua-dua penahanan itu, pelbagai jenis dadah ditemukan termasuk ketamin MDMA, syabu ekstasi dan RM5. Beliau berkata demikian ketika sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Pulau Pinang pada Isnin. Mengulas lanjut, Mohd Syuhaili berkata, siri penahanan kedua pada Jumaat lalu pula dilakukan di sebuah kedai cuci kereta di kawasan Permatang Pauh dan menahan 3 lelaki warga asing kerana disyaki terbabit dengan aktiviti pengedaran dadah sekitar seberang Perai Tengah. Menerusi maklumat lanjut, 3 serbuan dilaksanakan dan berjaya menahan 2 lelaki tempatan serta merampas beberapa jenis dadah seperti ketulan mampat ganja dan serbuk heroin. Dan merampas telefon bimbit sebelum melarikan diri dengan sebuah motosikal bersama seorang lagi suspek yang kemudian ditangkap dengan pasti sebagai seorang perempuan yang menunggu di luar. Hasil siasatan menetapkan bahawa suspek mempunyai 6 rekod jenayah yang mana 4 adalah sabun, 1 serobok dan 1 dadah. Manakala suspek perempuan tidak mempunyai sebarang rekod jenayah dan hasil ujian saringan air kencing terhadap suspek utama didapati beliau positif meth. Manakala suspek ataupun rakan sejenis dia tidak mempunyai rekod jenayah dan juga tidak dikesan